Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya ucapkan selamat datang dan tahniah kepada semua pelajar baru ke Pusat Asasi UiTM Cawangan Selangor Kampus Tinggi. Saya Dr. Masyidah binti Muhammad Lokman merupakan pegawai perubatan daripada unit kesihatan. Kali ini saya akan memberikan taklimat berkenaan kesihatan. Dalam taklimat saya, saya akan menerangkan latar belakang berkenaan fungsi unit kesihatan pemeriksaan kesihatan yang perlu dilaksanakan oleh pelajar baru apakah skim perkhidmatan kesihatan pelajar yang disediakan di UITM kemudahan kelayakan buat dan garanti letter apakah itu tabung kecemasan pelajar dan sedikit berkenaan kawalan penyakit-penyakit di dalam kampus Unit kesihatan merupakan salah satu unit di bahagian, di bahagian hal ehwal pelajar. Unit Unit ini dianggut, diketuai oleh saya, Dr. Masita sebagai pegawai perubatan dan dibantu oleh penolong pegawai perubatan, dua orang jururawat, seorang penolong pegawai farmasi dan juga pembantu khidmat am ataupun pembantu ambulans. Visi kami adalah ingin mewujudkan satu masyarakat industri yang sihat dari segi fizikal, mental, sosial dan spiritual agar visi misi UITM dapat dicapai. Misi unit kesihatan pula melahirkan masyarakat yang sihat secara menyeluruh melalui perkhidmatan kesihatan yang komprehensif berkualiti di samping menggalakkan gaya hidup yang sihat. Di unit kesihatan, kami berusaha untuk memastikan perkhidmatan kesihatan yang diberikan adalah berkualiti dan profesional. Perkhidmatan yang diberikan adalah mesra, segera dan bertanggungjawab kami juga komited untuk memastikan persekitaran klinik yang bersih, selamat dan kondusif selain akan melaksanakan penambahbaikan perkhidmatan kesihatan secara berterusan. Ini merupakan uh, ruang ataupun gambaran imej di bahagi, di bangunan pusat kesihatan eh. Berikut adalah uh, perkhidmatan kesihatan pelajar seperti anda semua maklum melalui surat tawaran semua pelajar yang ingin mendaftar ke UiTM wajib menjalani perkhidmatan kesihatan. Pemeriksaan kesihatan itu hendaklah disahkan oleh mana-mana pegawai perubatan sama ada kerajaan atau swasta pada borang yang disediakan oleh pihak universiti. Bayaran yang ditanggung untuk melaksanakan untuk pemeriksaan kesihatan ini perlulah ditanggung oleh pelajar dan kami pihak klinik kesihatan akan menerima borang pemeriksaan kesihatan itu semasa sesi pendaftaran fizikal berlaku. Okay. untuk semua pelajar, pihak kami mohon anda menggunakan borang yang disediakan iaitu borang C laporan pemeriksaan kesihatan. Anda boleh download borang ini melalui uh, surat tawaran yang anda terima. Pelajar perlulah mengisi ya eh, ke semua maklumat-maklumat secara lengkap. Anda juga juga perlulah melak melakukan uh, declaration eh self declaration berkenaan penyakit-penyakit yang anda hadapi sebelum anda masuk ke UITM. Anda perlulah tick dan juga mendana, uh, untuk dan tangan pada borang yang telah disediakan Bagi Bagi uh, helaian berikutnya, uh, Pemeriksaan kesihatan perlulah diperiksa oleh pegawai perubatan yang sah Dan borang ini perlulah diisi oleh pegawai perubatan Ujian pemeriksaan air kencing juga perlu dilakukan oleh pelajar Manakala untuk ujian X-ray dan juga ujian darah adalah tidak diperlukan bagi kemasukan ke pusat sasaran Setelah itu anda juga perlu aa, memastikan doktor yang memeriksa anda hendaklah menandatangani untuk tanda tangan dan juga cop pada borang yang telah disediakan. Kemudian anda perlu juga untuk mengisi dan tanda tangan pada borang kebenaran BIUS Seterusnya, ini adalah borang kebenaran untuk memaklumkan masalah kesihatan kepada UITM serta borang kebenaran memberikan maklumat kesihatan kepada waris pelajar. Kedua-dua borang ini juga anda perlu tanda tangan dan diisi dengan lengkap. Okay, ini adalah borang-borang yang perlu anda uh, isilah. Pihak universiti berhak eh, uh, untuk menyemak dan mengesahkan status kesihatan pelajar. Sekiranya kami mendapati ada keraguan pada borang tersebut kemungkinan calon perlu menjalani semula pemeriksaan itu dan juga membuat pengesahan yang baru sekiranya kita dapat pastikan antara pelajar terlibat dengan Ujian dengan dadah secara automatik anda boleh ya digugurkan daripada universiti Okay, seterusnya, saya akan menerangkan skim perkhidmatan kesihatan pelajar. Untuk makluman anda, skim ini adalah satu kemudahan eh kesihatan perkhidmatan perubatan dan kesihatan kepada pelajar sepanjang anda uh, me, uh, belajar di UiTM eh kemudahan ini anda boleh anda boleh dapati di mana-mana unit kesihatan di UiTM Campus cawangan selain itu kemudahan ini juga meliputi a uh, perkhidmatan di klinik kesihatan kerajaan atau hospital kerajaan termasuk hospital universiti. Sekiranya ada keadaan atau situasi pelajar tidak dapat dirawat oleh unit kesihatan, ke kebanyakan masnya pihak uh, pihak kami akan merujuk anda ke klinik ataupun hospital kerajaan yang terdekat. Semua kos-kos rawatan ini adalah ditanggung oleh university. Untuk skim perkhidmatan ini, pelajar perlulah membuat bayaran juran ke UITM. Bayaran juran yang dikenakan adalah sebanyak RM40 per semester bagi pelajar asasi. Dan bayaran ini perlulah dibayar kepada pejabat pendahari universiti. Okay, apakah perkhidmatan yang disediakan oleh kami, unit kesihatan? Okay, antaranya adalah rawatan pesakit luar yang mana kami akan memberikan rawatan berkenaan kes-kes yang ringan, yang acute ataupun yang kecemasan juga. Antara-antara contohnya adalah berkenaan dengan masalah jangkitan saluran pernafasan ya, seperti demam batuk sesema, masalah berkaitan dengan uh, perut, cirit-birit, sakit perut, ya, masalah kulit, masalah kecederaan-kecederaan uh, kecuderaan -kecuderaan ringan akibat kemalangan ataupun trauma. Untuk mendapatkan rawatan, pelajar perlulah aa, membuat pendaftaran dengan dengan memberikan kad pelajar kepada staf yang aa, bertugas. Walau bagaimanapun, rawatan pergigian yang tidak disediakan di unit kesihatan, pihak kami akan merujuk anda ke klinik kesihatan dan hospital terdekat. Kos-kos rawatan ini juga ditanggung oleh universiti. Untuk kes kecemasan, kami juga boleh uh, memberikan rawatan bagi penyakit-penyakit seperti asma attack ya serangan asma iaitu kita boleh bagi uh, gas ataupun nebulizer kepada sakit yang mengalami serangan asma selain daripada itu Selain trend pada itu uh, keadaan allergy reaction ya, kemalangan pengsan dan sawan ya uh, ada juga ubat-ubat uh, injection yang kita berikan untuk memberi rawatan awal dan sekiranya perlu Kalau keadaan uh, tidak, sesu, tidak sesuai untuk dirawat Dengan kesihatan, kami akan uruskan Ke hospital yang terdekat Untuk kes kecemasan ini aa, Pihak bilik kesihatan Hanya memberikan perkhidmatan Dalam tempoh waktu pejabat sahaja Bagi keadaan di luar waktu pejabat Seperti selepas pukul 5 Atau pada waktu cuti, Sabtu dan Ahad Kes ini Perlulah diurus, akan diurus oleh Staff Resident Colleges eh? pelajar sekiranya anda menghadapi masalah kesihatan semasa waktu pejabat silalah um, bertanya ataupun mendapatkan um, perkhidmatan um, mendapatkan bantuan daripada SRK yang bertugas Kebanyakan kes kecemasan yang dirawat di UITM Dengkel kami akan rujuk di hospital terdekat antaranya adalah Hospital Cyberjaya ataupun Hospital Putrajaya. Ini adalah gambaran dalam uh, bangunan kami. Ini adalah ruang tempat menunggu dan juga ada kaunter bagi pendaftaran dan juga kaunter farmasi bagi pengambilan ubat-ubatan. Ini juga adalah gambar di kawasan tempat uh, bilik rawatan atau bilik prosedur. Uh, juga kami ada sediakan uh, untuk rawatan seperti cucian luka juga kami boleh sediakan. Eh. Dan juga ini adalah kawasan bahagian bawah adalah kawasan uh, uh, untuk asma B lah untuk pemberian nebulizer kepada pelajar yang mengalami sakit yang menghadapi serangan asma dan juga uh, bilik kecemasan. Okay, selain itu kami juga menyediakan kemudahan makmal antaranya ujian urin eh, untuk mengenal pasti jangkitan kuman atau kehadiran uh, darah ataupun kehadiran protein dalam urin hujan darah full blood count atau uh, hujan ni biasanya untuk kena pasti jangkitan dalam badan ataupun mungkin uh, sebagai uh, pasti parameter berkenaan denggi lah kami juga ada menyediakan uh, test untuk denggi confirmation test denggi combo test covid test dan juga pemeriksaan gula okay. pemeriksaan-pemeriksaan yang lebih advance uh, ataupun yang lanjut uh, perlulah dirujuk ke hospital ataupun klinik kerajaan bagi prosedur rawatan, ini unit kesihatan, kami menyediakan perkhidmatan cucian luka, balutan, bandage, suntikan ubat-ubatan Antaranya ubat-ubatan pentila, ubat-ubatan alergi, untuk gatal-gatal dan juga untuk masalah sakit perut ataupun keracunan Selain itu kami juga mempunyai uh, mesin ya eh, untuk membuat uh, melakukan pemeriksaan ECG bagi mengenal pasti masalah jantung. Bagi kemudahan rawatan pakar, pihak pegawai perubatan akan merujuk ya eh, kes-kes yang tidak boleh dirawat di ke hospital kerajaan sahaja. Kami akan mengeluarkan ya eh, surat uh, rujukan kepada pelajar supaya dapat membuat uh, rujuk uh, appointment ataupun temu janji di hospital. Eh. Untuk uh, urusan rujukan uh, ke hospital ataupun kajian ke terdekat, kami menyediakan ambulans. Jadi pelajar boleh datang ke unit kesihatan untuk membuat tempahan. Ya, ataupun memaklumkan kepada staf kami uh, sekiranya anda memerlukan penggunaan ambulans. Bagi kes-kes kecemasan uh, kami juga, kami akan menggunakan ambulanslah untuk rujukan ke hospital. Walau bagaimanapun, perkhidmatan ambulans ni hanyalah semasa waktu pejabat sahaja. Untuk kemudahan perkhidmatan pemeriksaan kesihatan, di kesihatan anda boleh ya melakukan medical check up bagi aktiviti-aktiviti uh, berisiko tinggi ataupun aktiviti program sukan yang mungkin anda berminat untuk sertai. Ya. Jadi kita boleh buatlah uh, pemeriksaan kesihatan yang uh, yang basic. Ya. Selain itu juga, anda boleh membuat pinjaman peralatan perubatan eh. antaranya first aid, box first aid, aa, kerusi roda, wheelchair dan juga tongkatlah sekiranya anda menghadapi masalah-masalah kecederaan pada anggota badan. Eh? Okay, di dalam unit kesihatan, kami ada, kami ada dua eh, sementara. Yang mana satu wak uh, sementara bagi pelajar lelaki Dan juga wak sementara bagi pelajar perempuan Sekiranya kita dapati anda menghadapi masalah-masalah Seperti suhu badan yang terlalu tinggi uh, dehidrasi disebabkan oleh keracunan makanan Ataupun salah makan Ataupun uh, bagi pemeriksaan Ataupun uh, observation yang Tempoh masa yang uh, tertentu Kami akan mencari uh, kami akan akan, akan admit lah anda ke dalam buat sementara ni bagi pemahatian aa, dalam tempoh masa yang tertentu sekiranya keadaan anda stable anda boleh dibenarkan balik ataupun discharge dengan ubat-ubatan dan sekiranya keadaan anda aa, pesakit itu tidak aa, tidak ada nampak eh, kan, ke, apa ni, tidak ada improvement aa, kebiasaannya kita akan rujuk ke hospital terdekat sekiranya kita dah rujuk anda ke hospital untuk apa-apa kes yang uh, yang teruk eh. uh, dan pihak hospital uh, uh, telah uh, membuat keputusan untuk anda masuk ke hospital okey uh, ward hospital yang layak untuk pelajar uh, nikmati adalah ward kelas kedua ataupun yang lebih rendah tapi untuk hospital Putrajaya anda layak eh untuk uh, admit di ward kelas 1 uh, untuk ke bilik yang ada 4 katil jadi okay, untuk surat jaminan ataupun guarantee letter untuk semua kes-kes rujukan -kes kita akan keluarkanlah satu guarantee letter yang mana dalam guarantee letter ini akan menyatakan ya, aa, berapakah amount ya untuk a dibiayai oleh FITM bagi pematangan rawatan di hospital ya sekiranya anda aa, ada appointment ya dengan mana-mana hospital anda boleh datang ke unit kesihatan untuk dapatkan guarantee letter lah Garanti data ini jessah lakunya adalah satu bulan daripada tarikh yang dikeluarkan. Sekiranya anda aa, tidak berada di dalam kampus atau di luar kampus dan tidak dapat mengambil garanti data, anda boleh menghubungi kami secara telefon ataupun aa, email, aa, email kepada unit kesatuan untuk kami aa, mengemukakan ya, garanti data secara soft copy. Soft copy. Jadi anda boleh menggunakan GL ini uh, dan mengemukakan kepada pihak hospital lah uh, untuk uh, yang mana dalam aa, uh, ini menyatakan bayaran-bayaran uh, rawatan adalah ditanggung oleh universiti. Okay, kos yang ditanggung oleh UITM bagi untuk pelajar asasi yang mana satu tahun pengajian adalah RM5,000 sahaja. Kos ini termasuklah uh, bayaran pendaftaran Pemeriksaan mahmal, pemeriksaan X-ray, rawatan prosedur, ubat-ubatan, pembedahan dan bayaran kemasukan wang. Jadi okay, sekiranya dalam keadaan yang uh, emergency atau keadaan di luar kampus uh, uh, dan anda uh, terpaksa uh, mendahulukan wang anda, anda boleh Tuntut semula bayaran tersebut ke UiTM dengan membawa resit rasmi hospital ke, kepada unit kesihatan. So pihak kami akan membuat uh, proses untuk membayar semula dan memulangkan semula duit yang telah anda uh, keluarkan eh. ya. Okay. Berikut uh, adalah rawatan yang tidak ditanggung oleh UiTM eh. Antaranya adalah Uh, semua rawatan di hospital swasta rawatan yang berkaitan dengan kosmetik apa-apa suntikan imunisasi atau vaksinasi sama ada bagi tujuan vaksin yang biasa untuk tujuan pergi ke luar negara wabak kecuali ataupun wabak kecuali untuk injection uh, tetanus pemeriksaan perubatan atau medical check up tidak ditanggung oleh UiTM apa-apa perbelanjaan rawatan tradisional, humanpati ataupun alternatif. Selain daripada itu, apa-apa peralatan -apa, apa ataupun rawatan berkaitan dengan pencegahan kehamilan atau kemandulan, rawatan berkaitan dengan mengandung pregnancy dan kelahiran anak, rawatan berkenaan peralatan dan anggota palsu, rawatan ortodontik dan juga rawatan di luar negara. Okey, berikut adalah waktu operasi unit kesihatan yang mana kita beroperasi daripada hari Isnin hingga Khamis, Khamis eh, hingga Jumaat. Ah, ha, Jumaat, Sabtu, Ahad dan cuti umum kita ha, tidak tidak beroperasi lah. Okey. Sekarang saya akan menerangkan berkenaan tabung kecemasan pelajar. Tabung ini adalah tujuannya adalah untuk membantu pelajar yang mengalami kemalangan ataupun kecederaan atau kita memberikan bantuan kewangan kepada waris pelajar atau waris pelajar jika berlaku kematian sepanjang tempoh pengajian eh yang mana aa, kelulusan kadar bantuan kewangan ini akan diluluskan oleh jawatan kuasa tabung kecemasan yang dicadangkan oleh pihak unit kesihatan mengikut kelayakan yang ditetapkan ya. Perlindungan maksimum aa, bagi tabung kecemasan ini adalah sebanyak RM10,000 bagi kes kematian dan maksimum sebanyak RM7,000 bagi setahun pengajian bagi lain-lain kecederaan Berikut antara uh, keadaan uh, ataupun uh, situasi yang mana uh, kecederaan yang berlaku dan kadar lah kadar yang uh, ditentukan uh, bagi daripada jumlah maksimum tujuh ribu tersebut antaranya keadaan kegiatan kekal hilang anggota anggota badan seperti kehilangan mata, kudung, uh, ke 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 tangan, uh, kehilangan pendengaran hilang anggota buah pinggang eh hilang upaya aa, tidak sioman ataupun hilang akal keadaan yang lumpuh eh ataupun aa, patah ataupun hilang anggota-anggota badan seperti aa, jari kaki tangan eh Selain daripada itu uh, Situasi ataupun Keadaan uh, kebakaran eh, Ataupun burn injury uh, Mengikut uh, percentage injury Yang dihadapi oleh pesakit uh, Apa-apa kebatahan Di uh, dalam Anggota badan seperti tulang belakang Tulang kaki, tulang tangan eh, Tulang rusuk, bahu Tulang muka uh, pun Ada kadar-kadar yang sesuai Dan juga apa-apa penyakit kronik eh, seperti uh, kanser, masalah buah pinggang yang memerlukan dialisis dan juga pembeli, uh, pembedahan leperotomi jadi sekiranya anda menghadapi apa-apa situasi yang menyebabkan anda terpaksa kehilangan anggota badan ataupun kematahan tulang-tulang uh, ataupun penyakit kronik anda bolehlah uh, berjumpa dengan pihak hal ehwal pelajar atau unit kesihatan aa, bagi memohon aa, tabung kecemasan. Okey. Seterusnya saya akan mungkin menerangkan eh, berkenaan kawalan penyakit jangkit di dalam kampus. Eh. Antara kes-kes yang paling kerap berlaku di dalam kampus terutama di Lengkit adalah demam aa, kes demam dengue. Eh. Jadi aa, demam dengue ini aa, di Dengkel Pernah berlaku wabak-wabak Mengatakan -wabak demam tinggi Jadi sekiranya anda mempunyai Tanda-tanda demam tinggi seperti demam yang Berlarutan, loya, muntah Ada pendarahan-pendarahan di bawah kulit eh, Sakit senti Anda boleh datang ataupun dem, Datang dapatkan rawatan ke Unit kesihatan. Selain daripada itu kita mohon Semua pelajar Yang menginap di Kolej eh, untuk memastikan Tidak ada tempat-tempat uh, atau -tempat, uh, takungan air yang boleh di, yang boleh dijadikan sebagai pembiakan jentik-jentik uh, nyamuk edis eh pastikan anda tidak eh uh, membuang sampah ataupun uh, mem menyimpan apa-apa bekas yang boleh menakung air a uh, pastikan sekiranya perlu bekas tersebut perlulah ditutup uh, dengan elok ataupun dilupuskan barang-barang yang berpotensi bekas-bekas yang berpotensi untuk menakung air. Aa, sekiranya anda ada uh, teringin eh suka, aa, mempunyai hobi untuk membeli ikan dan sebagainya aa, ataupun mungkin pokok-pokok berair anda boleh ya eh, meletakkan uh, apa ni ebet eh ubat pembunuh ubat pembunuh jentik-jentik ke dalam tangkungan air. Ha, sila pastikan eh kawasan bilik anda, di rumah anda dan kolej, bangunan kolej tu tiada tempat-tempat yang boleh uh, dijadikan sebagai uh, tak, uh, pembiakan yang wireless di UITM kita ada pasukan eh, ataupun jawatan kuasa yang bertanggungjawab untuk melaksanakan atau ataupun memberi awareness berkaitan pencegahan uh, denggi ya. Jadi kita amat mengalu-alukan ya, semua pelajar yang berminat untuk menyertai tim kita, tim di Buster asasi dengkel aa, dan juga melaksanakan aa, aktiviti search and destroy bagi aa, membasmi atau memusnahkan tempat pembiakan nyamuk aa, di dalam kampus. Okey, ini antara perkara-perkara yang anda boleh buat di dalam college ataupun di luar college aa, supaya aa, apa keadaan persekitaran adalah bersih. Anda boleh melaksanakan search and destroy ini setiap minggu. Eh. Seminggu hanya sekali dengan uh, tempoh masa hanya 10 minit sahaja. Eh. Okey, seterusnya berkenaan kawalan wabak COVID-19 seperti semua sedia maklum COVID telah berasimilasi dengan semua masyarakat sudah tidak ada kuarantin di dalam kampus walaupun bagaimanapun sekiranya anda disahkan mengalami COVID kita menyarankan anda untuk uh, membuat uh, langkah-langkah pencegahan eh, seperti uh, melaksanakan teknik hand hygiene yang betul memakai face mask sekiranya bergejala mendapatkan rawatan eh, sekiranya tidak sihat eh, dan juga uh, Sekiranya boleh Anda perlu uh, digalakkan lah Untuk mendapatkan vaksin Covid okay, Selain itu, ada keadaan uh, Kes uh, wabak influenza Juga berlaku di dalam kampus eh, Sama ada uh, melibatkan pelajar ataupun staff eh untuk masalah influenza ni kadang-kadang sukar untuk kita membezakan sama ada dia adalah flu ataupun sesama demam baris yang biasa ataupun boleh jadi dia uh, mempunyai uh, gejala yang lebih kurang sama dengan COVID jadi untuk mengenal pasti masalah ini kita menasihatkan pelajar supaya hadir dan dapatkan rawatan di unit kesihatan untuk mengenal pasti sekiranya anda mempunyai penyakit influenza ataupun sebaliknya. Antara gejala influenza adalah suhu badan demam yang tinggi, sakit badan, eh? mungkin gejala batuk sesama aa, dan sakit tekak. Kesel kebanyakan aa, penyakit ini, penyakit-penyakit seperti influenza, flu, covid ni semuanya penularan yang penularan peny yang lebih kurang sama iaitu melalui uh, cecair eh, dan sesak pernafasan semasa masa batuk dan bersin. Jadi aa, sekiranya ada gejala tolonglah pakai face mask dan jaga hand hygiene eh, dengan dengan lebih baiklah. Okey. So antara aa, langkah pelaksanaan dia tu seperti saya katakan tadi, pakailah face mask, cuci tangan, aa, mengamalkan aa, etika batuk bersin yang betul. Aa, sekiranya perlu aa, Buat sanitize eh, Di sekeliling aa, tempat tinggal anda Tempat yang serap di situ Elakkan Berkongsi peralatan peribadi Dan sekiranya perlu Dapatkan vaksin di klinik yang terdekat Okey, Uh, itu saja daripada saya Diharap uh, taklimat ini dapat memberikan sedikit input kepada semua pelajar Berkenaan perkhidmatan kesihatan yang disediakan di unit di kesihatan Dan uh, mohon eh, anda semua dapat sama-sama untuk memastikan uh, kesihatan anda Sentiasa dalam keadaan yang baik Kerana apa? Kesihatan yang baik ini akan memberikan minda yang uh, cergas Dan anda boleh tak apa, tiada gangguan semasa belajar dan insya Allah semoga kejayaan aa, sepanjang anda sepanjang anda berada di pusat asasi ini. Sekiranya anda mempunyai maklumat lanjut, anda bolehlah menghubungi di kaunter unit kesihatan di talian 8924-5797 atau 5769. Yang sekiranya untuk kes-kes kecemasan, anda boleh menghubungi di 5781. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.